Kenyangnya. Betul-betul? Yelah tu. Ni 2-3 hari pun boleh tahan puasa. Boleh tahan main lagi. Nanti tak sempat setengah hari? Agak lapar. Kan. Haus juga. Jora main apa tu? Jom pergi tengok. Tapi akan suruh pergi tengok. Cep cu. Korang main apa tu? Korang main lumba bot kertas. Kita orang nak main juga. Boleh? Tapi siapa kalah, kena belanja sama orang ABCD. Betul? Korang tak puasa ke? Puasa? Esa je tak puasa. Tak sahur pagi tadi.